Sejahtera. Semasa 10 dimulakan dengan berita ini. Memastikan bekalan makanan mencukupi dan harga yang berpatutan untuk rakyat Sabah antara visi dan misi Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah yang baru, Jun Zhuang. Kementeriannya akan memastikan bekalan makanan sentiasa mencukupi bagi memenuhi keperluan asas rakyat negeri ini. Selain itu, Jun berharap harga barangan di pasaran tidak terlalu mahal selepas pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST sifar peratus bermula 1 Jun yang akan diganti dengan cukai jualan dan perkhidmatan SST pada September nanti. Dia berkata demikian ketika ditemui RTM dalam majlis iftar meraihkan pelajar madrasah Tahfiz Nur Sailan patutan di Kota Kinabalu. Sementara itu berucap dalam majlis ini Timbalan Pengurus Besar Ko Nelayan Haji Yusof Haji Awang Besar memberitahu program ini anjuran Badan Kebajikan Kakitangan Islam Ko Nelayan Sabah Bakit bertujuan merapatkan hubungan silaturahim antara ahli Bakit dan Kakitangan Ko Nelayan selain melahirkan sikap sentiasa membantu dan bersedekah. Seramai 31 pelajar Madrasah Tahfiz Nur Sailan menerima sumbangan berbentuk wang tunai daripada Bakit yang disampaikan Junes, turut hadir Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah, Dr. Daud Yusof.